Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke episod 2 bah tajuk uh, ADAS Kinesion. Uh, Okey, dalam episod ini kita akan belajar mengenai faktor-faktor yang menganjakkan keluk AD ataupun uh, bawah tajuk anjakan keluk AD. Okey, ada dua jenis faktor yang boleh menganjakkan keluk AD, menganjakkan keluk AD daripada kedudukan asal, iaitu pertama faktor wang yang yang, yang terdiri daripada stok wang ben, uh, wang uh, nominal. Okey, faktor wang jadi kena ingat satu konsep di mana aa, perkara aa, yang menganjakkan clue AD mestilah perkara yang tidak ada dalam dalam aa, yang ditunjukkan oleh paksi clue AD yang kita bentuk dalam episod pertama tadi. Okey. Jadi jadi faktor menganjakkan clue AD adalah faktor bukan yang ditunjukkan oleh sama ada paksi menegak atau paksi mendata iaitu bukan bukan y dan bukan p. Jadi faktor-faktor lain iaitu terdiri daripada Uh, stock stok wang nominal stok wang nominal inilah M yang di yang di yang ditentukan oleh uh, bank pusat dan faktor-faktor lain jadi daripada faktor A uh, AD yang lain seperti uh, pembelanjaan kerajaan penggunaan autonomous cukai cukai bersih di sini dan pelaburan. Ini sekadar contoh. Ini faktor-faktor bukan wang. Ini yang dinamakan sebagai faktor benar. Okey. Untuk episod yang kedua ini, kita akan lihat bagaimana faktor uh, perubahan dalam stok wang nominal boleh menyebabkan uh, anjakan pada uh, dalam keluk AD. Okey. Okey. Ini adalah Kerajaan Kesimbangan ISLM. Kelo IS, Kelo LM Ada dua Kelo LM um, Dan Kesemangan asal ditunjukkan oleh pada titik E kosong Hasil bersilangan LM Ini Dan IS ini LM ini adalah LM yang asal Iaitu pada M kosong P kosong LM M kosong P kosong Di mana kadar bunganya adalah pada R kosong Dan uh, pendapatan negara adalah pada Y kosong Okey. dan uh, titik E kosong ini uh, digambarkan oleh, oleh titik A dalam rajah uh, AD A, uh, dalam rajah AD digambarkan oleh titik D eh, Maafkan saya uh, titik E kosong kesimbangan ISLM ini dalam rajah ISLM uh, dapat digambarkan oleh titik A dalam rajah AD. Okay, titik A di sini. Okey, pada titik A ini M adalah m kosong dan P adalah p kosong pada titik A ini. Okey. Uh, seterusnya. Seterusnya katakan uh, bank uh, pusat melaksanakan dasar monetari mengembang dengan meningkatkan penawaran wang. Kesannya, peningkatan penawaran wang iaitu M meningkat daripada m kosong kepada M1. Yang uh, menyebabkan ah uh, keluk LM ber, uh, ber, uh, beralih ke kanan. Iaitu akibat daripada bila M meningkat berbanding pada M kosong dengan ada yang P masih pada P kosong. P tidak berubah, harga tidak meningkat. Jadi M kosong bahagi P kosong lebih kecil daripada M1 bahagi P kosong. Maka menyebabkan keluk LM beralih ke kanan daripada sini ke sini. Uh, hasil daripada itu ialah berlaku interaksi dalam pasaran uh, Wang menyebabkan kadar bunga jatuh daripada R0 pada R1 Kejatuhan dari kadar bunga meningkatkan pelaburan dan Dan uh, seterusnya meningkatkan pendapatan Meningkatkan pendapatan Daripada Y0 kepada Y1 Okey, maka kesimbangan baru tercapai pada titik I1 Kesimbangan uh, uh, baru ini iaitu hasil persilangan Kelu LM yang baru dan Kelu IS jadi itu ditunjukkan dari E1 Dan titik keseimbangan E1 ini Dapat ditunjukkan daripada titik yang di bawah Itu titik B Yang ditunjukkan dari titik B di sini Dan titik B ini adalah pada harga yang lama Iaitu harga pada P0 okay, Kita dapat dua titik A dan titik B pada titik A dan titik B pada harga yang sama tetapi tingkat Y adalah lebih, berbeza di mana pada titik B Y-nya lebih tinggi. Okay. Dengan anda yang P pada P kosong, uh, AD beralih daripada ADM kosong kepada ADM1 satu. AD beralih pada AD kosong pada ADM1 satu. Okay. Uh, kenapa raja AD masih uh, uh, adalah butir seperti uh, bercerun negatif? Ini seperti yang kita boleh dalam episod yang pertama di mana keluar AD adalah negatif. Okey. Oleh kerana keluar AD negatif, maka kita butir satu keluar yang negatif dan keluar ini mestilah selari sebab kita tak melihat faktor-faktor yang yang mempeng, perubahan dalam faktor-faktor yang mempengaruhi kecerunan keluk AD. Ia sekadar faktor-faktor yang bersifat autonomus. G adalah bersifat autonomus, A juga autonomus, T juga bersifat autonomus, I adalah bersifat autonomus. Okey, oleh itu kesimpulannya berlaku anjakan selari dalam keluk AD ke kanan uh, akibat daripada peningkatan uh, stok wang nominal. Okey, itu saja untuk episod kedua. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.